Hai, Assalamualaikum dan selamat kembali Ok, sekarang kita pergi kepada slope deflection method for frame Contoh yang pertama Ok, contoh pertama awak ada awak diberi satu frame Yang kedudukan dia macam ni Ok, dia ada A, B dan ada satu kaki pula Ok, dia ada rentang A, B Bukan memanjang Tapi rentang B, C dia menegak macam ni So, ini basically adalah frame Okey, hujung support A diikat secara fix dan hujung support C diikat secara uh, fix juga. Okey, dekat B ni, dekat B ni, connection B antara B A dengan B C ni sebenarnya diikat secara pin. Pin eh, pin. Okey, sebenarnya dia welding kan, welding kalau yang sebenar dia welding ataupun dia nut, dia bolt apa? kita kira sebagai connection pin. So kalau pin dia melibatkan paksi x dan paksi y. Okey. Okey, contoh ni uh, ni contoh soalan EI bagi rentang AB dan BC berbeza. Cuba tengok ni, rentang AB dengan rentang BC pun berbeza. Okey, so apa yang awak kena buat ialah kena dapatkan reaction bagi RA, RB dan RC. Okey, kalau case kerangka ataupun frame, dia berbeza macam dia berbeza dengan indeterminate beam sebab beam sebelum ni dia memanjang je macam tu kan. Tapi kalau frame ni dia ada kaki, dia ada paksi Y dan paksi X sekali. Okey. So, jangan risau, step dia masih sama macam step sebelum ni. First step kita kena dapatkan fixed end moment. Okey, dapatkan fix and moment bagi rentang AB, rentang BC. So, keempat uh, apa ni? Ketiga-tiga connection ni adalah ada support, tak ada yang overhanging. So, ada empat FEM yang awak kena cari. FEM AB, FEM BA, FEM FEM BC dan FEM CB. Dapatkan FEM AB. Okey, FEM AB, rentang AB beban teragi seragam betul so kalau beban teragi seragam apa yang awak kena buat kena guna formula beban teragi seragam iaitu negatif WL kuasa 2 bagi 12 ok masukkan nilai awak akan dapat negatif 10.42 ok FEM sebelah kiri sebelah kanan sama juga WL kuasa 2 bagi 12 tetapi positif hanya satu sahaja beban dikenakan iaitu beban teragis ragam. Jadi formula satu je lah awak kena guna iaitu beban formula beban teragis ragam. 5 darab. Beban dia 5 panjang dari B ke C 5 kuasa 2 bahagi 12 dapat positif 10.42. And then BC juga pun kena buat juga. Beban apa ni rentang BC ada beban tumpu dikenakan tetapi pada arah X. 10 kN pada arah X eh. so masih lagi menggunakan beban tumpu punya formula sebelah kiri BC ke atas ni negatif W A B kuasa 2 bagi L kuasa 2 and then you masukkan nilai negatif 10 darab dengan A panjang beban tumpu sebelah kiri kalau awak tengok ni ni adalah jarak apa jarak A yang ni dari sini ke sini adalah A ok dari sini ke sini adalah jarak sebelah kanan adalah B ni kebetulan 3 dan 3 kalau dia tak sama aa, jangan confuse eh so sebelah kiri bahagian atas sebelah kanan bahagian bawah ok so 3 darab 3 awak akan dapat ni negatif 7.5 sebelah kanan positif 7.5 ok pastikan FEM awak dah boleh kira FEM salah semua salah ok pastikan eh Okey, lepas tu barulah kita pergi ke moment equation moment equation jangan lupa formula ni formula yang sorry formula yang awak kena hadap M A B sama dengan 2 EI per L dalam kurungan 2 teta A plus 1 teta B Tolak settlement plus FEM AB Ok Seterusnya awak kena check Mana 1 teta Kosong Ok teta kosong kat mana Tengok support Support fix Teta dia Kosong So teta A kosong Support fix C Teta C pun Kosong Ok Dan yang tinggal hanyalah B B bukan fix Dia adalah pin So theta B Kena cari berapa Ok theta B Kena cari So yang A C kosong Maksudnya awak akan hanya ada satu persamaan saja Iaitu untuk mendapatkan theta B Ok masukkan nilai bagi setiap momen ni Momen AB 2 EI per L Ok ada perubahan EI kat sini EI kat sini tak sama dengan EI yang sebelah jadi awak kena uh, guna 2 kali EI kat sini so 2 darab lagi 2 kali EI bagi rentang AB ok panjang rentang AB adalah 5 so masukkan 5 ok dalam kurungan 2 teta A tambah 1 teta B tolak settlement plus FEM dia ok bila awak ringkaskan Okey, bila awak masukkan um, bila awak masukkan katakanlah ni. Okey, theta A kosong, theta B ada nilai, settlement kosong, FEM yang kita dah dapat tadi. Negatif 10. Okey. Masukkan nilai and then awak dah ringkaskan yang ini awak akan dapat. Okey, 4 bahagi 8 0. Point, eh, 4 bahagi 5 0.8 EI Per theta B tolak 10.42 BA pun sama kena buat juga eh delta A kosong masukkan nilai 2 EI 2 darab 2 kali EI bagi dengan panjang dia 5 2 delta B delta A kosong settlement kosong FEM positif 10.42 ok so ringkas punya ringkas dapatlah yang ini ok And then buat pula BC BC Rentang B terhadap C Panjang BC adalah 6 Ada 1 EI sahaja Jadi guna formula 2 darab 1 EI EI Bahagi panjang 6 So 2 bagi 3 Eh 2 bagi 6 1 per 3 1 per 3 dalam kurungan 2 theta C Plus 1 theta B tolak settlement Theta C kosong sebab fix Theta B tak kosong Settlement kosong Uh, FEM ada Haa uh, begitu juga sorry eh ter, Terlompat pula Haa uh, ni pun sama BC lah BC 2 bahagi 6 1 per 3 Theta B ada nilai Theta C kosong uh, Settlement kosong Ok ni sebenarnya kat sini eh Dan FEM Negatif 7.5 So bila ringkaskan awak akan dapat ni Ok moment BC sama dengan 0.67 EI dalam kurungan Theta B tolak 7.5 begitu juga dengan moment CB ringkaskan awak akan dapat yang ni so awak ada 1, 2, 3, 4 persamaan yang awak kena cari ok and then dapatkan angle ataupun theta B pesongan pada B so macam mana nak cari theta B oleh kerana satu saja anon dekat B ni satu saja satu je ok kalau awak boleh lukis sini ada moment A moment AB moment AB eh Okey. Sini ada Momen apa? Momen uh, a BA. Okey. Lepas tu ada momen BC, momen BC dan awak ada momen C B C terhadap B ok so empat momen ni awak kena carilah empat-empat momen ok saya dah boleh tahu dah di mana momen kosong maksudnya dekat B A dengan B C ni hasil momen ni kembar eh? satu positif satu negatif dekat momen A B hasil dia mesti fix ni mesti ada nilai dan fix C pun mesti ada nilai sebab dia fix Okey, so jumlah momen B sama dengan kosong. Apa momen yang melibatkan pada titik B? BA dan BC sahaja. So, masukkan dua momen ni. Jumlah momen BA tambah dengan momen BC sama dengan kosong. Okey, so awak masukkanlah dua equation ni. Momen BA tambah dengan momen BC. Awak akan buat dapat ya, awak buat macam ni. Okey, so kembangkan dan settlekan. Theta B settle dengan theta B Pemalar settle dengan pemalar Okay, sama dengan kosong And then kira punya kira Awak akan dapat theta B Negatif 1.29 per EI Okay So, dah dapat nilai theta B And then masukkan dalam equation tadi Equation awak Yang tergendala tadi tu So, masukkan nilai theta B Bagi setiap persamaan Okey, tetapi B tadi berapa masukkan negatif 1.29 per EI Okey, and then awak kira punya kira tekan calculator jangan silap awak akan dapat jawapan setiap momen ni Okey, momen AB dapat negatif 11.45 logik tak logik logik sebab dia satu saja dia mesti ada nilai sebab dia fix momen BA dapat positif Momen BC dapat negatif 8.36. Tengok, dia berada di tengah dan dia adalah pin. So, dua jawapan ni kembar eh. Kembar positif dan negatif. So, betul lah. Hasil momen ni mesti sama dengan kosong eh. Dua ni. And then MCB ada nilai positif 7.07. Logik sebab dia fix, dia tak boleh kosong. Okay, so awak akan dapat jawapan yang ini. Okay dah dapat jawapan ni barulah kita boleh buat uh, reaction ok reaction dapatkan reaction ok macam mana kalau frame kalau frame pun sama juga macam beam kita kena pecahkan rentang dia ok kita pecahkan rentang ikut rentang masing-masing uh, rentang AB dan rentang BC kalau awak tengok ok kalau awak tengok kat sini saya akan pecahkan rentang rentang AB saya dah pecah so saya ambil momen yang saya dapat tadi Okay, momen ni momen ni rentang dia rentang AB Okay, tengok rentang AB pecah rentang dia ada RA dan juga RB ada beban teragi seragam 5 kN per meter so tugas saya nak capatkan reaction berapakah RA dan berapakah RB RB ni melibatkan dua dua section satu section sebelah a satu lagi section sebelah b sebab tu dia buat rb1 okey sebelah so, awak ki awak buat rujuk momen b untuk dapatkan ra jumlah momen b sama dengan kosong apa daya ke b awak ada negatif 11.45 lepas tu awak ada ra darab ke sini 5 kN tolak 5 darab dengan lima panjang dia bahagi dengan lima bahagi dua tolak dengan momen ni tambah lagi dengan satu momen 8.36 sama dengan kosong so RA awak akan dapat 13.12 ok and then ulang lagi bagi mom, uh, untuk awak dapatkan RB1 macam mana nak dapatkan RB1 rujuk momen B eh, rujuk momen A so jumlah momen A sama dengan 0 RB negatif RB ke A darab dengan 5 tambah 5 5 darab dengan panjang dia 5 darab dengan 5 bahagi 2 so awak akan dapat 2.5 tolak 11.45 tambah 8.36 moment so ini dah moment eh ini dah dalam title moment so dia tak perlu darab apa-apa lagi ok so jangan darab apa-apa lagi bila dia dah moment yang ini Uh, 5 darab dengan 5 darab 2.5 ni dia belum moment awak kena darab dengan jarak dia untuk awak dapatkan moment begitu juga dengan reaction RB ok kenapa awak kena darab 5 sebab dia uh, belum jadi moment lagi dia belum uh, apa belum belum dalam moment kalau nak dalam moment kena darab jarak dia ke titik tersebut sebab tu dia jarak eh, sebab tu dia darab dengan 5 so kira punya kira Uh, dapatlah 11.88 kN Untuk RA dan RB Satu dah dapat Okay dah dapat And then Awak buat pula untuk Bahagian BC BC ni rentang dia Bukan, men, uh, bukan mendatar macam tu lagi eh BC dah menegak macam ni Ha uh. So awak kena tengok area menegak kena tengok area menegak pula menegak macam ni B dan C apa moment yang awak dapat tadi kat sini awak dapat MBC negatif 8.36 dan RC, uh, MB, MCB 7.07 positif 7.07 Okey, lepas tu dekat tengah-tengah ni ada 10kN berapakah RB RB section yang kedua dan RC section yang kedua tetapi kalau awak tengok daya sekarang bukan pada paksi Y lagi eh. daya awak kena cari adalah paksi X sebab daya dikenakan pada paksi X so daya tindak balas sekarang pada paksi X ok daya sekarang pada paksi X ok kalau sebelum ni beban semua dikenakan beban, tumpu, apa, beban tumpu semua dikenakan menegak macam ni sebab tu awak cari daya tindak balas balas balik dia macam tu betul okey sekarang ni kalau beban dikenakan ke kiri daripada kanan okey daripada kanan daripada macam ni awak kena balas untuk seimbang dia mestilah ada daya balas macam ni untuk seimbang betul okey kalau ada daya macam ni apa menghala ke kanan semua ni ke kanan maksudnya awak kena balas macam ni Okey, ini dinamakan daya pada paksi x. Yang ini daya Ricci pada paksi y. Okey, ini daya Ricci pada paksi x eh. So, awak tak boleh keliru, paksi x dengan paksi y ni kenapa ada dua paksi? Okey, sebab daya yang dikenakan pada paksi x, jadi kita balas pun dalam paksi x. Maksudnya ada daya Ricci pada paksi x. Sebelum ni awak tengok daya Ricci pada paksi y saja. Sebenarnya ada dua arah, paksi x dan paksi y. Okey, so dalam frame ni dia tak sama dengan beam frame dia akan tengok dua arah satu paksi X dan satu paksi Y ok balik pada yang ni ok kalau 10kN dikenakan pada rentang ni so kita ada daya tindak balas pada paksi X dan uh, paksi XB dan paksi XC dia tak ada paksi Y dah sebab tak ada daya dikenakan pada paksi Y pada rentang BC tak ada So paksi Y tak ada Yang ada hanya paksi X So dapatkan daya tindak balas RBX dan RCX pula Ok So macam mana? Sama juga step dia Rujuk momen masing-masing Kalau awak nak tengok momen B Tekanlah momen B Untuk awak dapatkan RCX Daraplah Ok RCX ikut jam ke lawan jam ke C Ikut jam ke lawan jam ikut apa ikut jam ke lawan jam ni lawan kan so sebab tu dapat negatif cx darab berapa dari sini ke sini 6 darab 6 ok tambah kenapa tambah tambah 10 sebab 10 ke b adalah 3 eh adalah ikut jam so tambah 10 darab 3 ok and then awak ada lawan jam negatif 8.36 dan positif 7.07 ke B. Okey. Sekarang ni awak cakap pasal ke B. So semua rujuk titik B. So awak eh uh, layer hasil uh, hasil momen ni sama dengan kosong RCX awak akan dapat 4.79 kN. Positif, maksudnya betul lah anggapan awak dia ke kanan. So betul lah arah dia ke kanan 4.79. Kalau awak dapat negatif maksudnya arah dia ke kiri. Tapi sekarang sebab dia ke kanan jadi betul lah arah dia Tujuh sembilan ok ni contoh kalau awak dapat negatif ok, kalau awak dapat ni yang ni, apa ni, untuk mendapatkan RB pula, tengok rujuk moment B eh, moment C, moment C kat sini betul, Okay, so semua rujuk momen C ada RB. RB ikut jam ke lawan jam ke C? Ikut jam kan? So, dia positif 6. Tolak 10 ni ke C ikut jam ke lawan jam? Lawan. Ikut. Lawan. Ikut. Ikut jam ke lawan jam? Lawan kan? Berapa jarak 10 ni? Oh, jarak dia adalah 3 eh. Tapi kenapa dia buat 5 ni Salah So Jarak 10 ni adalah 3 Betul kan Ok jarak dia adalah 3 sebenarnya Bukan 5 3 10 darab 3 Tolak 8.36 Tambah 7.07 Ok Sama dengan kosong So awak akan dapat Berapa Berapa kalau awak kira balik Betul tak 5.21 Negatif 8.36 Tambah 7.07 Tolak 30 Bahagi 6 Ok dapat Betul lah jawapan dia negatif, uh, positif 5.21 So betul lah awak punya ni RCX awak 5.21 Point, dua, satu. Ok, awak dapat positif betul lah Arah dia menghala ke kanan Ok, kalau awak dapat negatif Maksudnya dia balas balik ke kiri Ok, so itulah awak punya reaction Dah dapat reaction Barulah kita lukis dia punya Shear force diagram Ok, nak lukis Shear force diagram bagi beam Eh, bagi frame Ok, kena ikut dia punya kerangka juga Ok, tak boleh pisah-pisahkan ok contohnya kalau awak ada frame macam ni ok saya padam dulu ok kalau awak ada frame asal dia macam ni maksudnya awak kena lukis lah dia punya frame bentuk ni bentuk asal dia ok lukis bentuk asal dia ok katakanlah ni ni beam asal eh frame asal ok pakai pembaris ni eh. Okey, lepas tu awak lukislah dia punya uh, peniche force dalam bentuk kerangka ni. Kalau kerangka awak bentuk macam ni, uh, awak kena lukis dia punya as apa? Dia punya tertulang ni macam ni, okey? Okey, awak tak boleh pisahkan walaupun dia uh, frame. Okey, so buat dulu rentang A hingga B. Rentang A hingga B. Okey, untuk rentang A dengan B sebab dia adalah daya shear shear dia pada paksi Y. So buat macam biasalah. First you ada 13.12 start from sini. 13.12. Okey, start from 3.12. Okey, kat sini start from sini 3.12 and then ada beban tragi seragam. Okey, 13.12 tolak 5 darab 5. So dapat berapa? Negatif 11.88. Sebab tu awak lainkan dia macam ni. Okey, ni awak start tadi. 13.12. Okey, tolak dengan 5 darab 5 Dapat negatif 11.18 Ok, dekat RB1 Tiba-tiba RB1 pun ada 11.18 Positif so tambahkan tambahkan dua ni mesti kosong balik so dia close Ok stop sampai situ untuk rentang ab Ok lepas tu rentang b dan c ah ha, rentang b dan c tengok rentang bc awak dah first awak dapat uh, rcx 4.79 dan rbx 5.21 So Richie dia pada paksi X Ricci pada paksi X Start Katakanlah saya nak start daripada RB RB dia 5.21 Jadi positif 5.21 okay, Kalau rentang BC Kan rentang BC macam ni okay, BC Pada paksi X Okey, Paksi X Positif sebelah kanan Negatif sebelah kiri Betul Kalau dekat beam Apa uh, ni paksi Y Positif sebelah atas Negatif sebelah bawah Kalau paksi X Dia kiri sebelah uh, Kiri negatif Positif kanan So awak start from B Kan awak start from B 5.21 Macam mana awak nak start Ok lukis lah kat sini Ambil point positif 5.21 satu. ok 5.21 ok kat sini ok lepas tu sepanjang BC sepanjang BC ni ada satu dek, ada 10 kN kan dekat tengah-tengah so ada 10 kN di tengah-tengah ni ok ada 10 so macam mana nak lukis dia tak ada perubahan B katakanlah saya labelkan ke D B ke D tak ada apa-apa kan tak ada perubahan so dia tegak je macam ni shear dia ok sampai dekat D sampai dekat D tiba-tiba ada 10 10 ke kiri maksudnya 5.21 ni tolak lagi dengan 10 awak akan dapat negatif 4.79 so awak akan dapat kat sini negatif 4.79 Okey, dapat negatif ni Sampai sini awak nak teruskan perjalanan ke C. Tak ada halangan. So teruskan saja kat sini. Okey. Sampai dekat C, awak ada positif 7.9. Eh, positif 4.79. So positif. Maksudnya 4 negatif 4.79 tambah lagi positif 4.79 dia mesti kembali kepada kosong. Okey, dia mesti close balik. Okey. So awak mesti Close balik dekat kosong Ok, mesti jumpa balik kembar dia kat sini Untuk kembali kepada kosong So, ni area positif punya shear Dan ni area negatif punya shear Ok, so itu macam mana orang nak lukis Shear force diagram bagi frame Alright, jelas Ok, lepas tu barulah kita boleh pergi ke bending Eh, tapi sebelum tu Ok, awak kena lukislah sebelah ni. Okey, awak kena lukis apa? Dalam kerangka yang sama. Okey. Yang tadi tu kan. Ha, lukislah macam ni. Tegak macam ni. Positif 2.721. And then uh, negative negatif sebelah kiri. So, awak akan dapat kerangka yang ni. Kerangka shear force macam ni. Okey. Okey, lepas tu untuk frame pula. Frame pun sama. Kena lukis dia punya bending board. Eh, untuk apa bending moment pun sama kena lukis dia punya bending moment diagram bending moment diagram dia pun kena buat dalam frame yang sama dalam kerangka yang sama okey macam mana sama juga sebelum ni okey tengok bahagian uh, ab pecah rentang ab okey rentang ab yang ni a dan ni rentang b ok rentang a dan b okey rentang a dan b Hmm, awak kena buat a uh, nilah apa dia punya momen start berapa momen tadi negatif 11.45 so negatif 11.45 lepas tu awak ada garis putus-putus ni kan ha uh, ni ada maksimum sebenarnya so dekat area ni mesti ada awak apa ni mesti ada yang lebih tinggi. So macam mana? Ah ha, ini dalam mekanik structure je. Saya nak awak check balik macam mana awak dapatkan x, dapatkan dia punya x untuk dapatkan dia punya moment max. Katakanlah saya dah kira saya dapat x dia jarak dari sini ke sini adalah 2.62. 2.62. Okey. So macam mana saya nak cari dia punya kemuncak ni? saya cut saja saya tak kira dia punya luas ni boleh je lu kira luas tapi saya suka kira cut cut daripada a hingga maksimum ni so moment max 13.12 darab dengan 262 okey 13 tu mana ha inilah dia punya uh, ra ra dia okey ra dia 13.12 kan awak dapat tadi okey darab dengan jarak dia 2.62 ke maksimum tolak dengan 11.45 sebab dia ada moment and then ada lagi apa beban tragi seragam 5 darab panjang 2.62 darab lagi dengan separuh daripada 2.62 ok so sebab tu saya dapat 5.76 so dapatlah puncak dia ok lepas tu kita turun ke 8.36 sebab kat sini dah ada 8.36 Kalau awak nak kira Cut daripada A hingga B pun boleh Awak akan dapat negatif 8.36 Ok sampai 8.36 Tiba-tiba awak dapat apa? Positif 8.36 kan ha, Lepas tu dia mesti cross balik ke kosong Ok Dan begitu juga untuk rentang B, C B BC pun sama kena pecah rentang. BC, macam mana nak cari BC Hmm, BC ni Rentang BC Ada daya kat sini Ok Ada uh, moment, moment start from BC berapa tadi 8.36 Kan, 8.36 Satu negatif, satu positif 8.36 So, dapat negatif 8.36 And then Awak turun ke spul, uh, ke titik ni, cut dia and then pergi ke C. Sebenarnya uh, ada ralat kat sini sebenarnya area ni. Okey, nanti kita bincang balik dalam kelas macam mana nak dapatkan dia punya bending moment. Tapi secara am dia macam tu lah. Kita nak kira dia punya shear dengan bending untuk frame. Okey, kita kena kira satu-satu. Kena pecah rentang. Sama juga macam Uh, slop deflection cuma untuk uh, untuk frame kita kena pecahkan rentang dia okey eh, bukan kena pecah rentang maksudnya kita, awak kena tengok rentang yang menegak tu macam mana kena lukis kena kira secara uh, menegak kena tengok balik kena tengok dia punya kedudukan menegak tu macam mana okey okey tu contoh yang pertama okey contoh kedua Okey, ini contoh kedua dia. Contoh kedua pun sama. Awak ada frame tapi satu connection dia pin. B dia dekat a uh, dekat A connection dia adalah fix. Dekat B connection dia adalah pin. Dekat D connection dia adalah pin. Dan rentang BC ni overhanging. Ah uh, overhanging macam mana? Kalau frame sama juga. Okey. First step kena dapatkan FEM FEM AB Okay FEM AB kan Okay ha, Ni awak kira sendiri lah Cuma saya nak sentuh yang ni je Apa nama Overhanging ni Overhanging macam mana Saya dah uh, Kita dah bincang hari tu Overhanging Dia special sikit Overhanging BC Okay, FEM BC tak ada, tapi ada final moment untuk BC, betul. Ada final moment BC, MBC, MBC ada. Okay, MBC. So awak kena cari dulu MBC, negatif enam puluh tujuh. Maksudnya nanti final moment bagi BA mesti dapat berapa? Mesti dapat positif 67 final moment B terhadap A. Kan mesti dapat positif 67 untuk balance balik final moment BC. Okey. So langkah yang pertama dapatkan FEM macam biasa dapatkan FEM. Second step dapatkan moment equation check balik di mana theta kosong theta kosong di A sahaja ok theta B ada nilai theta B ada nilai kena cari theta D pin eh ini pin jadi D ada nilai kena cari dua theta ok overhanging macam mana dan dia ada case 3 EI, 2 EI dan EI. EI berbeza-beza mana awak nak letak EI yang berbeza EI yang berbeza kita letak di moment equation katakanlah rentang AB EI dia 3 kali so 2 kali 3 EI bahagi dengan panjang dia okey begitu juga dengan rentang bahagian BD BD 1 kali EI saja okey okey jelas eh okey saya nak awak buat balik ni buat buat tulis balik ok dalam video ni awak boleh post ok kalau live awak tak boleh post ok kalau saya cakap-cakap ni awak tak boleh post sebab tu saya suka buat video ok bila buat video awak boleh post mana yang awak nak salin tu ok and then barulah kita pergi kepada finding theta B and theta B macam biasa awak ada jumlah moment B dan jumlah moment D kenapa moment B dan moment D sebab dua unknown ni yang kena cari Bahagian B dan bahagian D Dua unknown ni Okay, dua unknown B dan D Sebab tu awak rujuk moment B dan moment D Untuk moment B, kalau awak tengok Awak perasan moment B Sebenarnya dia bukan ada dua moment, kan? Moment dia ada B terhadap A, B terhadap C dan moment B terhadap D Okay So, hasil tambah moment untuk B ni ada tiga bahagian B terhadap A, B terhadap C, B terhadap D. So, tiga kali kena tambah. Moment B A, momen B C, momen B D. Okay, sebab tu ada tiga momen ni. Sorry. Ada tiga momen ni. Awak kena... Uh, apa? Kena campur lah. Momen B D dan ni. Okay, momen... BA yang ini, equation yang awak dah ringkaskan moment BC final moment dia negatif 67.5 dia bukan equation eh, dia final moment dia tak ada teta-teta and then, satu lagi moment BD, melibatkan teta B dan teta D okay. awak campur-campurkan B, campur-campurkan D pemalar, settlekan dengan pemalar, and then bila ringkaskan awak akan dapat ni okay awak akan dapat equation ni Jadilah persamaan pertama Begitu juga dengan momen D Momen D, momen D satu saja kan Momen D terhadap B Jadi satu sajalah equation yang terlibat dalam momen D Sama dengan kosong Okey, ringkaskan Okey, ringkaskan pemalar bawa ke sebelah Okey, buat dalam persamaan kedua Dapatkan teta B dan teta C Ada dua unknown Saya dah ajar semalam Eh, saya dah ajar macam mana guna kalkulator awak akan dapat ni 18.65 dan negatif 24.33 Ok So kira lah Dah dapat theta B dan theta D Dan masukkan dalam equation masing-masing Awak akan dapat nilai ni Ok Ok Masukkan dalam equation ni Awak akan dapat nilai Ok saya nak check nilai tu betul ke tidak Moment AB sebab dia fix Dia mesti ada nilai okay, betul Ada nilai negatif 8.87 Moment BA Moment BC, Moment BD Sekarang ni 3 eh Dia melibatkan 3 3 persamaan So awak tak boleh kata kembar Eh puan tak dapat kembar Salah okay. Sebab dia 3 Dia ada 3 So awak kena tambahkan 3 ni 76.07 Tolak 67.5 Tolak mesti sama dengan kosong. 3 ni, 3 ni eh. Ha, tiga sebab dia kembar 3. Okey. Tak boleh bagi 3 sama rata. Dia ada yang ada yang dapat 76, ada yang dapat 67, ada yang dapat 8. Ha. Hasil total dia mesti sama dengan kosong. Dan momen DB kita dapat kosong. So logik lah dekat DB ni pin. So hasil momen kat sini mesti kosong. Okey. Itu macam mana kita nak kira dia punya final moment bagi overhanging frame. Okey, lepas ni kena buat dia punya reaction lah, reaction dengan shear dengan bending moment. Macam biasa. Yo. Okey. So cuba dulu cuba buat daripada awal dua contoh ni. Buat kira sendiri, tulis pakai tangan. Kan, tulis dalam pen awak eh dalam kertas Pakai calculator Kira satu-satu Dapat tak jawapan Tulis kemas-kemas ni Okay Dalam final Dalam ujian Awak kena buat satu-satu ni Okay B kalau kita nak faham, kita kena tulis satu-satu ni berkali-kali. Baru kita boleh buat. Okay, biasakan buat pengiraan ni. Okay, buat dua contoh ni. Saya akan cek dalam online kelas nanti. Okay, buat dua contoh ni. Okay, kalau rasa saya cakap cepat, Awak boleh slow kan Awak boleh stop Boleh awak tulis dulu nota And then awak sambung lagi Next punya Apa ni Nota Okay so lepas tu Kita akan bincang example 3 Dalam kelas online nanti Ni kelas example 3 Okay awak buat Awak fahamkan dulu dua benda ni Dua contoh ni Okay Okay Uh, sekian jumpa lagi di online class.